iya. Aing ucing. Ucing mana lo? Ucing. Ucing uci. Ucing. Keluar lo. Embung. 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 Ikan embung. Embung itu ikan kembung. Keluar. Embung. Napsi napsi. Embung. Terubanda aroma ketek. Terubanda aroma ketek. Terubanda. Terubanda. Terubanda aroma ketek. Bino, apa kabar? Baik. Mau makan? Makan apa? Mau ayam? Tambah telur? Mau tambah pelet? Tambah pelet mau? Mau enggak? Mau. Kalau nggak mau, ah.